Sebuah aku janji, janji ditepati. Barisan Nasional Selangor. Permata Pendidikan Selangor. Selangor lebih inovatif, lebih daya saing. Mendahului dalam pendidikan yang asasnya ditegakkan oleh Barisan Nasional. Mengembalikan peranan utama Yayasan Selangor, Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor dan UNISEL sebagai institusi kecemerlangan pendidikan anak Selangor. Pemberian simpanan RM500 bagi setiap kelahiran baru anak Selangor sebagai deposit awal tabung Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPNI. Pemberian biasiswa kepada pelajar miskin dan pemberian pinjaman boleh ubah sehingga RM80,000 kepada anak-anak Selangor yang cemerlang ke universiti untuk ijazah pertama. Baucer Siswa Sayangi Selangor sebanyak RM1,000 untuk anak kelahiran Selangor yang mendapat tawaran melanjutkan pelajaran ke IPTA bagi kursus diploma dan RM1,500 untuk kursus ijazah sarjana muda. Meluaskan kedai buku Satu Malaysia. Mewujudkan tabung khas pendidikan RM10 juta untuk anak-anak pekerja ladang dan orang asli. Mewujudkan interaktif tuition Rakyat Sayangi Selangor, ITRIS. Tuition percuma untuk pelajar UPSR, PMR dan SPM secara online. Meneruskan penubuhan UiTM Selangor di Serendah, Hulu Selangor. Menubuhkan MRSM Yayasan Selangor untuk anak-anak Selangor yang cemerlang melanjutkan pelajaran ke peringkat menengah. Baucer Buku Sayangi Selangor sebanyak RM200 untuk pelajar Selangor yang akan menduduki peperiksaan UPSR, PMR, SPM dan STPM pada tahun tersebut. Pengukuhan Institut Pendidikan Asas Masyarakat. Menaik taraf sekolah rendah agama JAIS dari segi prasarana dan kurikulum pendidikan. Semakkan semula yuran persekolahan tahunan Sekolah Rendah Agama SRA, Sekolah Agama Rakyat SAR dan Kelas Asas Fardu Ain KAFA sebagai galakan pembentukan sahsiah generasi muda Selangor. Menaikkan gaji atau allowan minimum guru SAR, SRA dan KAFA kepada RM1,500. Menaik taraf SRJKC dan SRJKT terpilih di kawasan-kawasan yang telah dikenal pasti untuk dijadikan sekolah berprestasi tinggi untuk rakyat Selangor.